Jadi suatu hari puak-puak musyrikin Mekah, puak-puak United Musyrikin National Organization Mekah, mari tanya Nabi, dan Tuhan yang muduk kata Tuhan-Tuhanmu ni buat daripada apa? Tanya Nabi. Yang mu kata ada Tuhan lain pula, Tuhan ni buat daripada apa? Amin zahabin huwa amin fiddah. Imam Al-Qurtubi sebut dalam kitab tafsir beliau sebagai asbab nuzul. Adakah Tuhan kamu ini dibuat daripada emas ataupun perak? Atau kayu ke, atau kaca ke, atau apa saja? Berapa orang pula Tuhan? Tuhan yang paling besar bagi puak-puak musyrikin Mekah ni Latta wal Uzza. Maka turun ayat ni, Kul huwallahu ahad. Al-ayah. Empat ayat. Surah Al-Ikhlas dipanggil. Surah Al-Ikhlas. Bukan makna ikhlas ni ikhlas berderma tak. Surah Al-Ikhlas maksudnya surah menyatakan agama Islam, agama tauhid, melepaskan diri daripada segala Tuhan-Tuhan yang tidak sebenar. Itu makna ikhlas. Nampak? Melepaskan. Ikhlas makna melepaskan. Nah, khalah. Arab kan kalau beli khalah, khalah. Khalah ni makna beres. Nampak? Selesai. Ni ikhlas. Melepaskan diri. Atau membersihkan daripada segala syirik-syirik yang tidak sepatutnya bagi Tuhan yang kita sembah. Dipanggil surah Al-Ikhlas. Walaupun kita baca mengambil masa lebih kurang 10 saat. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah beri seperti mana kita baca 10 juzuk Al-Quran. Satu juzuk Al-Quran 20 minit baca orang laju-laju. Kita hak darat cetau ni 30 minit. Kalau 10 juzuk bermakna 300 minit. Nah. Kita nak baca 10 juzuk sehari. Oh, payah. Ni Tuhan beri dengan baca sekali Kul huwallahu ahad. Nabi kata Kul huwallahu ahadun. Sulusul Quran. Sekali baca Kul huwallahu ahad. 1/3 Quran. Quran ada 30 juzuk. Lebih kurang 660 muka. Nah, muka surat. 30 juzuk. Mana kalau 1/3 10 juzuk. 1 juzuk 20 muka. 10 juzuk 200 muka lebih. Tapi kita baca dalam masa tak sampai 10 saat. Pahala menyamai kita baca 10 juzuk Al-Quran. Kalau kita baca 3 kali Kul huwallahu ahad, menepati dengan sekali khatam. Batu tutup guru pesan kalau lalu ke kubur, baca 3 kali Kul huwallahu ahad. Hadiahkan kepada segala arwah. Nampak? 3 kali Kul huwallahu ahad mengambil masa lebih kurang 40 saat. Nampak? Paling lama pun maknanya 1 minit. 30 juzuk Quran kita nak baca 1 juzuk 20 minit. 5 juzuk tu 3 jam lebih. Nah. 10 juzuk pak petang. Kalau baca tak mau, pak petang. 7 juzuk tu terletak lah dalam. Hak dulu. Dah. Tiba-tiba Tuhan beri ringan ni. 3 kali baca macam suti Quran. Dah baca juga. Ini masalah. Dah baca juga. Nah. Soal kapo, oh, depan apa belakang? Utusan Malaysia, 84 muka. Ada anak pula dalam, beranak pula. Bagai hiburan. Nah, habis baca. Bukan arah sini lah. Sepuluh saat, 10 juzuk. 30 saat, 3 kali baca, 1 Quran. Nah, ramai duduk saja, duduk atas motosikal, tunggu api merah. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. 3 kali baca hijab. Betul tak? Ha.
Ni duk ita awek. Sungguh banyak anak pahala boleh. Dan kalau kata dah kali baca belakang motosikal bahaya, belakang bawa kereta bahaya, belakang dah mati masuk syurga. Mati tengah baca kulhu. Masuk mana? Masuk syurga. Jangan main surah kulhu Allah. Kalau tu imam baca jangan kopling. Surah pendek 4 ayat. Nampak? Jangan kopling. Kerana pernah orang komplain zaman Nabi SAW, seorang Tok Imam di sebuah kampung. Orang panggil Tok Imam Kulhu. Kerana dia hanya baca surah ni saja, dulu, kini dan selamanya. 5 waktu sehari semalam, 30 hari sepulang. Nampak? Semayang maghrib, rakaat pertama lepas Fatihah, Kulhu Allahu Ahad. Rakaat kedua, Kulhu juga. Isya pun sama. Subuh pun sama. Habis. Maya raya kulhu kau. Lah tu makmu naik luga. Dikomplain kepada Rasulullah SAW. Naik bandar, khabar di Madinah jumpa Rasulullah, ramai-ramai orang kapung. Mari komplain, khabar tu imam kami, kapung. Sesuruh saya baca. Pah teha kulhu Allah wahad. Isa kulhu Allah. Subuh kulhu Allah. Nampak? Haa, jadi orang naik pening lah. Nak? Haa. Nabi kata, sungguh dia baca lagu tu. Sungguh kami dengar lah. Kami dengar hari-hari. Naik muak lah. Nabi kata kalau sungguh dia baca surah tu sama, maka surah tu akan pimpin tangannya masuk ke dalam syurga nanti. Ha. Dan ia Tuhan yang memberi nikmat yang besar-besar dan yang memberi nikmat yang kecil-kecil. Ingat Tuhan yang beri nikmat yang besar. Dia juga yang beri nikmat yang kecil. Nikmat besar. Nikmat iman dan Islam. Nikmat kecil, nikmat makan sirmok. Nah, tak? Cik nikmat juga, tapi kecil lah. Nak banding dengan nikmat agama, ada banding. Kita ni kalau Tuhan lahirkan jadi tokcah nak kata benda. Nah, kalau Tuhan lahirkan pok budak, mak kita budak. Nak kata benda. Habis kita. Tiba-tiba Tuhan lahirkan dalam keadaan orang Islam. Balas budi ya. Balah budi bukan maknanya bayar piti. Tak, gunakanlah segala nikmat yang Tuhan beri untuk tolong agama dia. Itulah. Piti dah Tuhan tak minta serma piti. Minta sikit. Tuhan beri kita 1,000 sebulan. Dia minta 10 ya, beri korang miskin. 1,000, beri korang miskin 10 ya. Tinggal 990. Tak, banyak lagi. Tapi, nafsu lambuh. Nafsu kata 10 riyal, baik dengan 1 riyal. 9 riyal beli ojong. Haa tak? Kentekuk tu 1,000 sebulan tu beralih lagi. Nak? Tuan-tuan kata sinawa kau habis harta ni. Nabi kata nak beri benda sumbangan pada Islam. Eh Abu Bakar. Aku beri semua harta aku. Dah tinggal anda. Allahu wa rasuluhu. Allah dan rasul tinggal dengan aku. Haa tak? Kita dah ah tangga tu. Nak? Gaji 3,000 sebulan. Nak beri kau orang 30 riyal. Kentekuk nak mampu. Dalam kampung dia ada orang susah. Apa salahnya dah gaji 3,000 beli kak. Makanan biar habis 30 ya. Dengan buah ipar apa semua sebulan sekali boleh gaji. Berok buah tak lambung. Makan lah. Tak? Ayo. Kau lah kocek orang nak lebang lagi. Tak? Beri 3 juta, bahan pula 2 juta. Kau boleh 5 juta, tipu orang pula 1 juta setengah. Tak? Nak pergi dua ni tau. Nikmat cik, nikmat besar, nikmat belaka. Ha. Kita nikmat dia, nikmat sedap. Dak sedap bukan nikmat. Bukan tu. Nikmat ni benda yang memberi guna kepada kita. Nikmat. Kali sejuk ada baju sedap, nikmat. Dak sejuk. Panah ada topi, nikmat topi. Ha. Tengah jalan kaki ada basikal, nikmat. Kita basikal dak nikmat. Nak boleh basikal relax. Boleh BMW. Alhamdulillah. Berat nanang tahu benda. Nah. Oh, orang kaya tu naik basikal jangan main. Nah, orang kaya tu orang senang. Kita dah senang. Duk lebel, duk lebel. Bang bila lagi bang kita. Benda dah ni tak siapa mati. Kenapa? Ni lah. Pakai kacih bila-bila. Bini. Rupang kita mah, kita lapuk dengan kacih. Nah. Tengok birah kita tu, beli wajar tau. Nah, siapa tak suka lagi.
Bukan tak boleh tukar, maknanya syukur lah. Tak ada masalah nak beli. Kalau terbang boleh beli. Tapi hak dia terima kasih tu. Nah, dia kena terima kasih dulu. Naik basikal tu orang senang tu. Tak nanti naik Porsche. Dah, orang senang tu. Senang kan ni, dia orang jalan kaki, dia orang hop. Basikal betul ya, siapa? Nak pergi di Jayang, nyonyonyonyonyon kotih, siapa basikal? Nah, dah dah balik mula, dah, mari bang pula tak bila sini. Biar ni dia hak tak bila, Jayang, mang. Temang, temang lagi jalan kaki. Nak pergi pun ni, tak kau. Orang jalan kaki tu, bapak senang lah tu. Senang kau ni jalan kaki. Senang lah. Dia orang lain tak ada kaki. Kaki ada. Nak jalan kan dengan esok ini eh. Nak, kohok. Daripada bilik, lapar ke bilik air, 3 kali berhenti ambil apa? Lengoh. Tak ada kaki tu, hang buat. Dah kita ada kaki cucu siapa kamu? Kakang siapa biar tu dengar. Tang lagi pala raya bang Wan Isam. Kaki. Mudah ya. Tak ada kaki. Nak bangun tak leh. Nak. Orang tak ada kaki, tak ada tangan, tak ada benda tinggal kepala dengan tubuh. Oh, orang senang. Senang ke mana awang timung? Senang ah nak sebut subhanallah boleh tak? Subhanallah. Dah istighfar, astaghfirullah. Oh, orang senang. Nu orang susah lah kubur, orang sebut benda. Nah. Ha. Jadi nikmat kecil pun nikmat juga. Sebagaimana dosa kecil pun dosa juga. Nikmat daripada Allah, dosa kepada Allah. Nikmat besar Tuhan beri, nikmat kecil pun Tuhan beri juga. Kalau kita bilang tak jumpa, tak jumpa nombor. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Kalau mu nak cuba nak bilang nikmat yang Allah beri kepada kamu, kamu tidak akan berjaya membilangnya. Tak mari kalkulator, petoh kalkulator. Banyak nikmat. Nikmat mata melihat, nikmat mata kiri, nikmat telinga, nikmat tak. Allah. Daripada muda, pak besar, hok makan-makan banyak. Tak tahu banyak mana. Dah. Hok makan dah banyak mana. Wah, cik hok makan dah berah daripada beranak. Pada ni, ramon-ramonnya berapa? Banyak ni. Ada 15 bank. Banyak dah nikmat Allah. Dia nak bayar orang sebab ni. Tak. Tu berah. Dia ikan. Ha, ikan ada 2 kapal dah makan tau. Ha, ikan. Ayam, tak tahu lah. Ha? Nak, banyak dah Tuhan beri. Nah. Masa balas lah. Masa tolong, kena tolong lah. Orang awak surah, kita pakat pergi. Orang ngajar, pakat dengar. Orang pakat jadi terimam, kita pakat jadi makmum. Orang pakat nak buat undang-undang Islam, kita pakat sokong. Gitu lah. Ha, dia gitu. Tu orang panggil balas budi Allah. Nak, ha, ni pakat lawang. Pakat lawang. Nah, orang suruh pergi surau joget. Orang suruh gaji Quran nyanyi. Orang suruh buat perkara yang halal minum arak. Nah.